Ini saya dapat peluang untuk melihat pusat internet satu Malaysia di mana SKMM telah pun menubuhkan lebih kurang 760 buah pusat internet satu Malaysia seluruh negara. Saya melihat bahawa projek ini adalah amat berguna sekali. Menjelang tahun ini, insyaAllah bilangan itu akan ditingkatkan lagi kepada lebih kurang 900 lagi ataupun kepada tahap 900. Saya minta pihak bernama MDEC juga menggunakan kemudahan Pusat Internet Satu Malaysia ini untuk memperluaskan skim e-rezeki mereka. Kerana pada waktu malam pusat ini boleh digunakan oleh MDEC untuk melatih penduduk tempatan menambahkan rezeki mereka dengan menjalankan kerja-kerja online yang basic di rumah, dan ini boleh menampung punca pendapatan mereka dan dapat juga mengurangkan tekanan sara hidup kepada mereka yang berkenaan. Selain pada itu, hari ini saya juga melancarkan program Jom Bantu Rakyat, di mana program ini program peringkat nasional dilancarkan di bahagian Parlimen Titiwangsa, di mana kumpulan sasarnya adalah mereka yang tinggal di flat-flat, pengundi-pengundi PPR dan sebagainya, tergulung dalam gulungan urban B40. Dan mereka ini memerlukan bantuan. Bantuan-bantuan semasa saya lihat hari ini, baik pulih rumah ataupun flat mereka dengan mengecat semula, membaiki pintu yang dah robek dan sebagainya, ganti dengan perabot baru dan sebagainya. Ini merupakan satu usaha yang begitu targeted kepada kumpulan tertentu seperti urban, lower income urban group, dan saya melihat bahawa projek seperti ini mendapat sambutan yang cukup menggalakkan di kalangan mereka yang telah menerima bantuan. Okay.